Yang amat berhormat Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, Perdana Menteri Malaysia, telah pun mengumumkan bahawa pada dasarnya kerajaan bersetuju untuk membenarkan pengeluaran khas KWSP sebanyak RM10,000. Sehubungan dengan itu, Perdana Menteri juga menyatakan bahawa Yang Berbahagia Tengku Zafrul, iaitu Menteri Kewangan Malaysia, bakal mengumumkan kaedah pengeluaran pada esok hari. Yang Berbahagia Tengku Zafrul bersama pihak KWSP akan menggariskan langkah-langkah atau syarat-syarat pengeluaran simpanan KWSP skim khas RM10,000. Berikut adalah informasi ringkas berkenaan pengeluaran khas RM10,000 yang telah diumumkan oleh Perdana Menteri. Pihak KWSP dalam laman rasmi Facebook mereka telah menyatakan bahawa pengeluaran khas skim KWSP RM10,000 boleh dimohon dan terbuka kepada ahli KWSP berumur di bawah 55 tahun. Permohonan bermula 1 April 2022 sehingga 30 April 2022. Permohonan hanya boleh dibuat secara online. Pembayaran akan dibuat bermula 20 April 2022. Amount pengeluaran minimum sebanyak RM50 sehingga RM10,000. Permohonan tertakluk kepada baki simpanan akaun 2. Jika tidak mencukupi, simpanan akaun 1 akan diakses.